Tahukah anda, portal u-Pustaka banyak menyediakan sumber rujukan digital. Antara koleksi digital di u-Pustaka adalah e-Buku. Tahukah anda, koleksi e-Buku di portal u-Pustaka mempunyai lebih 30,000 naskah. Tersangatlah banyak. Untuk pengetahuan anda, kesemua koleksi e-Buku ini adalah percuma untuk dipinjam dan dirujuk. Bagaimana anda boleh dapatkan koleksi e-Buku tersebut? Jom layari portal u-Pustaka di www.u-Pustaka.gov.my. Untuk maklumat terkini berkaitan perkhidmatan Perpustakaan Digital Negara, like saluran media sosial PNM. Sebarang permasalahan atau pertanyaan lanjut mengenai u-Pustaka, sila hubungi kami seperti yang tertera.